지금 연습 될 때 조금. This call is now being recorded. Right. 바이. Right. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru semua. Kita dah masuk tahun baru. You are officially form 5 now. Okay. So, hari ni kita nak tengok immunity. So, kalau ikut silibus lama, immunity ni ada dekat form 5. Tapi sekarang dia jadi topik form 4. So, saya harap semua dapat masuk link kepada padat ni. Link kepada padat ni saya bagi lagi sekali dekat ruang chat untuk mereka yang belum masuk. Yeah, right. So, ada seorang lagi tak masuk dekat sini. Boleh masuk. Link kepada padat saya dah letak pada ruang chat ya. So, kita go through slow-slow as people starts to come in. Okay. So, untuk hari ni kita nak tengok pertama sekali tiga mekanisme pertahanan badan dalam manusia. Kemudian kita nak tengok tindak balas antibody terhadap antigen secara specifically untuk menghasilkan keimunan lah. Kemudian jenis-jenis immunity dalam manusia. So kita tengok dulu tiga mekanisme pertahanan badan dalam manusia. So mekanisme pertahanan badan dalam manusia ada tiga layer. Layer yang pertama ialah layer yang tidak spesifik dan dia boleh jadi pertahanan fizikal atau pertahanan kimia. Sebagai contoh, pertahanan fizikal macam kita punya skin lah. Sebab skin kita ada banyak layer dan it is very hard to push through. Jadi bila ada patogen melekat pada permukaan kulit, kalau dia melekat, kita punya geseran. Bila kita basuh tangan, bila kita gosok tangan, the first layer of the skin will be removed. Jadi kalau ada patogen yang melekat pada permukaan kulit, patogen tu akan kita remove daripada aktiviti basuh tangan dan menggosok tangan dan sebagainya. Dan kulit kita ni pun banyak lapis, jadi nak tembus pun susah. Sebab itulah kita classify sebagai physical defense. Kita juga ada chemical defense macam penghasilan enzyme lysozyme daripada kita punya tears ataupun sifat acidic dalam asid perut kita, iaitu asid hidroklorik yang menghasilkan pH yang sangat berasid, yang tidak optimum, tidak sesuai dan seterusnya membunuh bakteria atau kuman yang masuk ke dalam badan kita, especially yang masuk melalui makanan lah. Yang tak ada dalam sukatan kita ialah first defense dari segi pembuangan, expulsion. Kita batuk, kita bersin, kita muntah, kita cirit berit, itu pun mekanisme pertahanan badan yang pertama untuk badan kita mengeluarkan patogen daripada badan. Okey. Second defense pula adalah keimunan semula jadi yang melibatkan tiga jenis mekanisme, iaitu mekanisme fagositosis yang dilakukan oleh sel darah putih. Dalam level kita belajar fagositosis ni dilakukan oleh sel darah putih jenis neutrophil dan juga macrophage. Tindak balas inflammation juga adalah tindak balas pertahanan badan kedua, dan fever atau demam itu menaikkan suhu badan kita dan seterusnya activate tindak balas fagositosis dalam badan kita. Selain daripada suhu badan yang tinggi itu tidak sesuai untuk pertumbuhan bakteria yang menyerang badan kita, ia juga activate tindak balas sel darah putih lah. Okey, ada dua orang. Ni adakah mereka ni dalam perjalanan balik ke apa? Okey, so last kali yang mekanisme dia kompleks sikit adalah adaptive immunity, keimunan penyesuaian.
dia kena ada infection dulu, kena ada patogen tu kena masuk dalam badan dulu, barulah keimunan itu dihasilkan spesifik untuk patogen tersebut. Kalau kita tidak pernah didedahkan dengan patogen tersebut, kita tidak ada keimunan terhadap penyakit tersebut. For example, kalau kita tidak pernah dapat vaksin chickenpox, cacar air, atau kita tak pernah kena chickenpox, jadi badan kita most likely tak ada keimunan untuk chickenpox. Okay, kita go slow-slow ya, sebab ada orang yang on the way nak masuk. So, bercakap mengenai fagositosis, dekat sini saya tunjukkan video macam mana fagosit ni ialah apa-apa sel yang makan secara fagositosis. So ameba pun fagosit, sel darah putih pun fagosit. Tapi dalam video ni saya nak tunjukkan sel darah putih jenis macrophage yang buat fagositosis untuk menyerang bakteria. Okay, Alif dah masuk. Okay, ya. Untuk mereka yang baru masuk, link pada Padex saya lampirkan sekarang. Yes, sebab saya tunjuk video, jadi saya mute dulu. Alright. So as you can see here, yang berbentuk rod ni adalah bakteria. Kemudian bakteria tu menelan. Bila bila fagosit tu menelan bakteria, bakteria tu dikepung dalam satu sarung yang kita kita nampak kat sini. Bakteria tu dikepung dalam satu sarung. So bakteria tu bila masuk dalam fagosit, dia tidak bertebaran dalam dalam sel darah putih lah. Instead dia di bakteria tersebut disimpan dalam vakuol yang spesifik untuk pencernaan berlaku. Kalau tidak disimpan dalam, kalau fagosit ni, kalau dia tak simpan makanan atau bahan organik yang ditelannya itu dalam vakuol, nanti enzim yang mencernakan bahan yang ditelan, bahan organik yang ditelan tu nanti cerna pula sitoplasma atau organel lain dalam bakteria atau fagosit tersebut. Dalam sel atau fagosit tersebut. Jadi untuk memastikan keselamatan sel tu sendiri, vakuol ni di terbentuk apabila makanan atau bahan organik itu ditelan, dan pencernaan boleh berlaku disebabkan enzim dalam vakuum makanan tu mula mencernakan bahan organik seperti bakteria atau bahan organik lain yang ditelan dalam keadaan yang selamat, tidak terlepas daripada vakuum makanan. Okey, sekejap. Sekarang ni kita dah ada. Okey, kita dah cukup. Okey, kita boleh continue pada pace biasalah. Okey, so sebagaimana saya tunjukkan tadi, badan kita ada 3 layer of body defense mechanism. First, okay ya, dinding yang pertama bawah sekali ni nak menunjukkan first defense, second line of defense and third line of defense. Contoh first line of defense ialah seperti skin dengan membrane mucus. Contoh second line of defense ialah fagosit seperti sel darah putih. Kemudian third line of defense ialah penghasilan antibody oleh limfosit. So soalan saya ialah, kita tahu bahawa skin dengan mucous membrane adalah first line of defense. So boleh tak terangkan bagaimana kulit bertindak dalam mekanisme barisan pertahanan pertama? Pertahanan salah je kat situ. Explain how skin act on the first line of defense mechanism. Okay. Apakah ciri-ciri yang ada
pada skin. Dan bila ciri-ciri tu ada pada skin, skin tu kan organ kan. So apakah tisu-tisu yang membina skin dan apakah sifat pada tisu tersebut yang membantu skin untuk menjalankan fungsinya. Okay, ada, okay, sweat gland tu good. Betul, saya setuju, sweat gland, okay. Skin has sweat gland. Apa yang sweat gland ni buat? Untuk berfungsi sebagai defense mechanism. Okay. Kalau tak dapat masuk padat, boleh tulis dekat chat, tak ada masalah. Saya share sekali link to padat kat sini. Okay. Okay, so saya ada jawapan versi bahasa Melayu di sini. Sifatnya yang liat dan susah untuk ditembus oleh mikroorganisma. Ada tak jawapan? Okay, so Adam East kat sini dia tulis jawapan versi bahasa Inggeris pula. Dia kata dekat skin ada sweat gland. It contains lysozyme. Lysozyme tu buat apa? Itu untuk function kan? Lysozyme tu buat apa specifically? Okay. Boleh. Lysozyme tu betul? Okay, ada dua jawapan versi Melayu. Okay, untuk apa Azim dengan Alif ni dah submit jawapan untuk yang versi bahasa Melayu. Lepas ni kita nak jawab pula fungsi mucous membrane. Terangkan fungsi mucous membrane untuk barisan pertahanan badan pertama. Boleh fikirkan dulu jawapan dia. Macam mana mucous membrane berfungsi sebagai barisan pertahanan badan yang pertama. Sama juga dua markah. Okey. Boleh fikirkan dulu. Okey. So, okey. Skin have sweat gland, secreted sweat that contains lysozyme. Saya setuju. Okey, kemudian mana nak edit sini? Okay. Okay, secretion of sebum oil and acid in the sebum prevent the growth of microorganisms. Okay, so dekat sini kita ada tiga konteks yang berbeza. Nombor satu ialah sifat kulit yang banyak layer, liat, susah untuk ditembus oleh mikroorganisma. Yang kedua, kita boleh cakap pasal fungsi lysozyme yang menguraikan cell wall, menguraikan dinding sel sesetengah bakteria, dan juga peranan sebum untuk menghalang pembentukan atau pertumbuhan mikroorganisma. So ada tiga kan, sifat kulit, lysozyme dan peranan sebum. Ada tiga aspek kat situ. Ada lagi tak? Ada lagi? Oh, tunggu. Dah cukup, ada empat orang je kat sini. Okay, sekarang kita nak tengok peranan mucus pula. Boleh explain peranan mucus tak? Cikgu, saya nak tanya. Ya? Yeah? Saya baca buku teks yang kulit dia cara dia nak lawan kat first line of defense mechanism tu, dia ada banyak cara. Mm-hmm. Kalau dalam exam nak jawab tu, dia kena jawab semua ke kena pilih salah satu? Tulis salah satu. Kita kena tengok konteks berapa markah Hazman. Kalau markah dia 6, maknanya jawapan yang kamu tulis tadi tu, yang gabungan semua orang tu, boleh dapat 6 markah. Tapi soalan ni minta 2 markah saja, so boleh pilih mana-mana satu. Oh, okay. So macam kalau dia bagi soalan yang sama, dia boleh bagi dalam soalan esei. Dia kata terangkan bagaimana kulit bertindak sebagai first line of defense. So boleh bagi semua tiga-tiga jawapan yang kamu sebut, yang kita semua sebut tadilah. Boleh dapat 6 markah. Soalan yang sama boleh juga jadi 10 markah. Sebab macam kamu sebut tadi, ada sweat gland, ada mucus, ada
apa layers of skin dan sebagainya lah. Okay, kasih go. Sama. So tadi ada sebut sebum kan? Okay, sekarang kita tengok fokus pada mucus pula. Okay, so mucus, bila kita sebut mucus, kita dah cakap pasal internal defense of our body pula. So tadi tu, kulit tu external part of our body. Sekarang kita dah masuk internal. Okay, untuk yang baru masuk tadi, soalan Hazman tu dia tanya, sebab soalan first saya tu terangkan bagaimana kulit bertindak dalam mekanisme barisan pertahanan badan yang pertama. So peran kulit ni adalah organ. So organ dia ada banyak tisu-tisu yang membina sesuatu organ. Ada tisu kelenjar peluh, ada tisu kelenjar sebum, ada sel-sel kulit yang menghasilkan lapisan kulit. Jadi setiap satu tisu ini mempunyai peranan masing-masing untuk untuk membina kulit. Jadi soalan yang sama, soalan ini adalah soalan 2 markah. Soalan yang sama kita boleh kembangkan sampai jadi soalan 4 markah, 6 markah ataupun 10 markah. Okey. So kita dah ada beberapa jawapan. Dia dah habis menaik. Okey. So okey, pertama sekali kawan kita dicerita dulu dekat mana kita jumpa membran mucus. Good, saya setuju. Membran mucus ada pada salur respirasi. Okey. Kemudian kedua, mengandungi lysozim. Lysozim itu karakteristik. And then dia bagi tahu function, memusnahkan bakteria dalam udara. Okey, good. Kemudian jawapan yang kedua ni, dia in terms of karakteristik, dia kata karakteristik dia adalah sticky. So dan dia juga mengandungi lysozim. Sama juga membunuh bakteria. Okey. So cakap pasal location, cakap pasal maknanya membran mucus ni kita jumpa dekat mana. Yang kedua kita boleh cakap mucus ini mengandungi apa, dia punya content dan bagaimana karakteristik atau content dalam mucus ini berfungsi untuk pertahanan badan. Good. That is a good way to organize your answer. Okay. Untuk mereka yang sebab saya punya okay, dah cukup dah. Petek ni baru ada berapa orang je tadi. Sekarang dah cukup lah. Alright. No worries. Okay. So Emil, kalau Emil nak susun jawapan nanti, Emil boleh cakap dari konteks mucous membrane ni berada di mana. Kita boleh cakap berada di trachea atau berada pada salur respirasi atau berada pada salur pencernaan pun boleh. Salur pencernaan pun ada kan. Nombor dua, kita cakap dari segi kandungan mucus. Semua kawan-kawan kita sekarang ni cerita pasal kandungan mucus yang mengandungi lysozim. Kemudian level ketiga, mereka cerita pula lysozim ni buat apa. Dia memusnahkan bakteria dengan cara break down the wall of bacteria ataupun terus cakap memusnahkan bakteria. Okey, saya terima. Atau mencernakan bakteria juga diterima. Alright. Okay. Ya, ada soalan ke? Tak ada. Alright. Okey, mari kita tengok tadi dalam rajah tadi, second line of defense melibatkan sel Q. So gambar ni nak menunjukkan cara-cara sel Q bertindak balas terhadap sejenis bakteria. So terangkan macam mana sel Q ni bertindak balas terhadap bakteria. Explain the action of blood cell Q against bacteria. Apa nama tindak balas ni? Kemudian untuk melakukan tindak balas ni, apakah jenis jenis sel yang digunakan, yang terlibat?
Yang ketiga ialah langkah, explain setiap langkah tu lah. Langkah satu apa, langkah dua apa, langkah tiga apa, langkah empat apa. Last kali, result tu ialah langkah lima. Apa jadi pada bakteria tersebut? Okay. So apa nama proses tu? That will be your first level answer level pertama. Answer level kedua kena sebut apa nama sel dalam badan kita, kan? Sebab dalam rajah tu dia tulis blood cell Q, tapi kita tak bagi nama pun pada blood cell Q tu. So kalau kita bagi nama, itu pun cara untuk menulis atau menyusun jawapan. Cikgu, dia boleh cakap yang tu sel apa terus? Betul-betul boleh. Oh. Nama spesifik, yes. Betul. Sebab fagosit tu nama umum. It's a general term untuk mana-mana sel yang buat fagositosis. Tapi dalam badan kita, yang buat fagositosis untuk pertahanan badan, apa nama sel tu? Bagi nama spesifik. Okay, sel leukosit adalah satu term yang kita guna untuk describe sel darah putih. Sel darah putih ada banyak jenis. Bukan semua sel darah putih boleh buat tindak balas ni. So sekarang kita dah level O level, kita kena identify, kita kena bagi nama yang spesifik apabila kita cakap pasal fagositosis untuk pertahanan badan. So untuk pertahanan badan, dalam badan kita sel darah putih jenis neutrophil atau jenis macrophage yang buat tindak balas ni. Okay, so bukan semua leukosit, sel blood cell Q, neutrophil atau macrophage adalah sejenis leukosit, tetapi tidak semua leukosit boleh buat fagositosis macam ni. So bila kita tulis jawapan kita nama sel ni adalah leukosit tu, kurang tepat lah. Sebab fagositosis ni tidak benar, tidak dilakukan oleh semua leukosit. Tapi sel darah putih yang boleh buat fagosis is a type of leukosit. Okay. Kenapa masalah dia ni? Ya, ada masalah. Okey. Pilihan dia ada masalah sikit, jadi saya screenshot satu persatu lah. Sementara dia belum keluar, boleh keluar masuk, boleh masuk ni. Okay. Okay,
So kat, gambar saya letak dekat Telegram tu untuk tolong ni ya, Ilhan Ilhan untuk jawab ya, sebab dia tak ada internet access, dia tak berapa bagus ke setakat ni. Okay, so okay, saya terima kalau kamu bagi nama sel fagosit, tak ada masalah. So nama proses tu ialah fagositosis yang dijalankan oleh fagosit. Okey ya, jawapan first ni dah dapat daripada satu ayat pertama tu, dia dapat dua markah kat situ. Okey. Ayat kedua saya tak bagi lagi markah sebab masih lagi umum. Tapi yang ketiga dia kata sel fagosit bergerak ke kawasan yang dijangkiti dan memasuki bendara tisu melalui liang dinding kapileri. Okey. Sekarang ni pada rajah, kita tengok balik rajah. Okay, ya. Pada rajah dekat situ, dia dah label kat situ bakteria. So dan dia dah cakap kat situ terangkan tindakan sel darah Q kat atas bakteria. So penerangan kita mesti kena spesifik merujuk pada rajah lah. So kalau kamu kata untuk statement yang kedua tu, fagositosis ialah proses pemerangkapan dan pencernaan bakteria. Terus tulis bakteria oleh fagosit. Okey. Apabila jangkitan berlaku, sel fagosit bergerak ke kawasan yang dijangkiti dan masih kejap ya. Kalau tengok pada rajah ni, okey, saya tak kata statement yang last kali sel fagosit bergerak ke kawasan dijangkiti apa semua tu, saya tak kata salah. Tapi dalam konteks gambar ni, gambar ni dia dah tak tunjuk dah sel Q tu keluar dari liang dinding kapileri. Dia nak minta kita explain apa yang berlaku lepas tu. Sebab statement kedua kamu ni ialah fagositosis proses pemerangkapan dan pencernaan bakteria. Boleh? Tak ada masalah. Cuma ayat kedua tu perlu detailkan lagi. Macam mana bakteria itu diperangkap? Apa yang dikeluarkan? Apa yang diunjurkan? Bulatan yang mengelilingi bakteria ni nama dia apa? Titik-titik oren yang keluar dan menyerang atau pergi kepada bakteria ni namanya apa? Kemudian bakteria tu daripada satu silinder panjang sudah jadi titik-titik merah. Apa yang jadi dekat situ? So ini konteks yang kita perlukan daripada soalan ni. Soalan ni basically nak minta cerita fagositosis. Sel fagosit bergerak tu belum lagi level menceritakan fagositosis. Okay, so jawapan yang first ni perlu dipertingkatkan lagi. Kena perlu spesifik lagi. Okay. Okay, seterusnya, okay, soal jawapan yang ni dia cerita pasal Cikgu. Ya? Khalis internet dia problem. So dia tak dapat masuk. Okay, okay. Saya pun ada dapat mesej dari mak dia. Tak apalah, nanti saya arrange line untuk Khalis dengan Ilhan. Baik, Cikgu. Alright. Saya kena tulis kat ni lah. Okey. Seterusnya, soalan apa jawapan seterusnya bila kamu kata okey, white blood cell neutrophils and monocyte is leukocyte that can carry. Okey, okey, boleh, tak ada masalah. Okey, statement satu menyatakan apakah suatu yang terlibat, boleh. And then carry out fagositosis, markah kedua. Markah ketiga, bacteria trap and digested, markah ketiga. And then last kali apa jadi pada bakteria tu? Okay, extend pseudopodium towards. Okay, extend pseudopodium and envelope. Boleh. Tak ada masalah. Kalau habiskan ayat ni,
extend pseudopodium and envelope to form apa benda nama vakual tu, dah dapat full mark 4. Okay, statement yang seterusnya, fagocytosis occurs, okay, satu markah. Nama dia ialah neutrophil, lagi satu markah, neutrophil dengan monocyte. And then fagocyte, okay, belum dapat lagi. Engulf the bacteria and lysozyme will digest it. Okay, engulf bacteria 1, lysozyme digest it 1. Dapat 4. Proses fagocytosis 1 markah. Okay, statement yang last kali ni, fagocytosis 1 markah. Kemudian dilakukan oleh sel fagosit markah kedua. Bakteria diperangkap dan dicernakan oleh fagosit. Satu lagi markah. Nombor 4, bagi tahu sama ada kamu tu, kamu cerita bakteria diperangkap tu menggunakan pseudopodia, satu lagi markah, ataupun bila kamu cerita selepas tu, bila dah dicernakan oleh fagosit tu, apa jadi pada bakteria? Bila dah dicernakan oleh fagosit, apa jadi pada bakteria? Pun boleh cerita juga. Ataupun juga boleh cerita, sebab kamu tulis sini, bakteria diperangkap dan dicernakan oleh fagosit. Dicernakan tu satu markah. Nombor 2 ialah markah, apa nama bahan yang mencernakan tu. Nama dia ialah enzim apakah atau bahan kimia apakah. Boleh dapat lagi. So setakat ni baru dapat 3 markah. Sikit lagi sebab markah dia full mark dia 4 kan. Sikit lagi dah boleh dapat lengkap dah. Right. Okay, dah dapat 1, 2, 3, 4. Yang ni pun, oh, siapa punya deleted response ni. Okay ya, saya tunggu last kali jawapan yang sedang ditaip ni. Okay. Okay, good. Okay, jawapan ni dah dapat full mark. Nah, sebab cerita pasal enzim apa, lepas tu digest the bacteria. Alright. Seterusnya ialah mengenai keimunan. Keimunan. So, secara umumnya, keimunan ada 2 jenis. Iaitu keimunan aktif dan keimunan pasif. Itu jenis dia. Keimunan aktif maksud dia ialah keimunan yang badan kita, keimunan tu kita dapat sebab badan kita secara aktif membina antibody. Sebab itulah aktif, sebab badan kita bina antibody. Keimunan pasif, badan kita tidak buat antibody tapi badan kita dapat antibody dari sumber lain. Okay. So cara untuk mendapat keimunan aktif, kalau secara semula jadi, kita kena dapat jangkitan dulu, baru kita dapat keimunan. Sebagai contoh saya sebut tadi ialah penyakit chickenpox atau cacar air. So penyakit chickenpox, kita kena dijangkiti oleh chickenpox dulu, baru badan kita develop antibody untuk chickenpox. Namun begitu, ada sesetengah jangkitan, walaupun kita boleh bina antibody, tapi ada sesetengah jangkitan dia punya side effects daripada jangkitan tersebut sangat severe. Contohnya macam polio. Kalau penyakit polio boleh menyebabkan lung kita punya paru-paru collapse dan sebagainya. Dia punya side, walaupun survive tapi side effects dia severe. Jadi disebabkan itu manusia mencipta vaksin untuk memperkenalkan badan kita kepada virus yang telah dilemahkan. Macam mana nak lemahkan virus tu? Virus tu sama ada dipecah-pecahkan di dalam bentuk cebisan ataupun diubah suai dari segi genetik supaya keupayaan virus tu untuk menghasilkan side effect tu tak boleh jadilah, tapi badan kita still boleh identify, oh inilah rupa virus ni, inilah antibody dia. So vaccination is the artificial atau cara, kaedah untuk mendapatkan keimunan aktif buatan. Secara prinsip dia, untuk dapat keimunan aktif, badan kita kena sakit dulu. Sakit in terms of
kalau secara natural kita dapat jangkitan, atau secara artificial atau secara buatan kita dapat injection vaccination. So untuk passive immunity, keimunan pasif, kita dapat antibody dari sumber luar. Untuk baby atau fetus, antibody diperoleh daripada susu ibu ataupun daripada darah ibu. Tetapi secara artificial, kita boleh dapat antibody daripada suntikan anti-serum. Ada setengah orang panggil suntikan serum. Ada dan kalau macam untuk spesies haiwan yang berbisa macam ular ke labah-labah ke, ada juga dia tak panggil anti-serum, dia panggil anti-venom. Tapi secara prinsip dia sama, kandungan dia ialah antibody. So kalau natural and passive natural antibodies ni obviously lah, antibody tu dihasilkan daripada ibu, dan sebab antibody ni adalah sebahagian daripada komposisi darah, dan susu ibu dihasilkan oleh daripada darah, jadi antibody itu pun akan masuk ke dalam badan bayi semasa proses penyusuan susu ibu. Tetapi untuk kes penghasilan anti-serum, venom berlaku pengubahsuaian bisa ular atau apa-apa bahan toksik daripada haiwan berbisa ni, dan disuntik ke dalam, biasanya ke dalam badan kuda lah, untuk kuda menghasilkan specific antibodies untuk antibodies yang dihasilkan itu akan dituai atau harvest untuk dijual lah. So most of the time hospital-hospital negeri dia memang ada simpanan anti-serum ni. Sebab itu bila kita kena gigit ular ke, gigit haiwan berbisa ke, kita kena, paling bagus ialah kita ambil gambar haiwan berbisa tu apa, supaya bila pergi ke hospital, doktor tahu specific species dan specific anti-serum atau anti-venom hendak digunakan. Right. So ada apa-apa soalan tak pasal active immunity dengan passive immunity? Ada apa-apa soalan tak? Okay, ada sih. Alright, thank you. Alright, so dekat sini video ni juga dia bagi sedikit overview macam mana vaksin berfungsi ya. As gracious memory cells are, obtaining them through infection is unpleasant and sometimes dangerous. Vaccines are a way of tricking our bodies into making memory cells and becoming immune to a disease. They pretend to be a dangerous infection. One way of doing this is to inject invaders that can't do harm. For example, by killing them or by ripping them into pieces. Our immune systems deal with these kinds of vaccines pretty easily. Sometimes it's necessary to make our immune system work harder, though, to produce even more memory cells. Live vaccines are the real deal. An enemy that can punch back is a bigger challenge than a dead one. But this also sounds like a sort of horrible idea. What if the germs win? To avoid that, we breed a sort of weak cousin of the real germ in the lab. Just powerful enough to annoy the immune system and create enough memory cells. Okay, so these are the basic principles of vaccine use. They provoke a natural reaction in our bodies that makes us become immune against very dangerous diseases. Some, like the flu virus, mutate so often that we need a new vaccine every year, but most vaccines protect us for years, or even a lifetime. But there's a catch. Like everything in life, vaccines have another side. Side effects. What are they, and what happens if your child develops one? Okay, so basically video tu, tujuan saya tunjuk video tu adalah untuk menunjukkan secara umumnya bagaimana vaksin berfungsi. Dan
sekarang ni kita tahu kita sedang menunggu COVID-19 punya vaksin. So sebagaimana yang disebut dalam video tadi, sebenarnya ada beberapa penyakit di dunia ini yang disebabkan oleh virus dan kita boleh buat vaksin. Sebagai contoh macam virus demam denggi, kan? Demam denggi disebabkan oleh virus. Tetapi disebabkan virus tu mutate terlalu cepat, vaksin yang kita buat untuk jenis A, by the time kita dah buat vaksin tu, dah muncul mutation jenis B, jenis C, jenis D. Jadi ada setengah penyakit, kehadiran virus tu virus tu cepat sangat mutate, jadi untuk menghasilkan vaksin tu dah tak feasible lah, tak cost effective. Tapi macam vaksin virus influenza. So influenza ni adalah vaksin yang kita kena ambil setiap tahun, sebab influenza virus ni walaupun dia mutate, tapi dia mutate pada kadar yang munasabah. What is the version for this year is not the same version as the next year. At least kita ada masa setahun vaksin tu efektif. Tapi kalau macam virus macam HIV atau virus demam denggi, dia mutate cepat sangat, jadi tak berbaloi untuk buat vaksin. Sebab vaksin ni is very specific. Okay. Sama juga one of the concerns about COVID-19 vaksin is that ada baru. Yeah? COVID ada mutation. Dia dah start mutation. So itu dia punya concern lah. That we have, yang setakat ni kita boleh survive sebab orang yang kenapa survival rate untuk pesakit COVID-19 meningkat baru kebelakangan ini, sebab kita gunakan kita ambil serum, kita kita develop anti serum daripada pesakit-pesakit yang dah sembuh COVID-19. So pesakit yang dah sembuh COVID-19 ni, mereka dah develop antibody specific untuk COVID-19. Jadi serum, anti serum develop daripada darah mereka untuk membantu orang yang tengah melawan jangkitan COVID-19 ni lah. Tapi yalah, sampai bila kita nak survive dengan anti serum saja, kan? Okay. So, thank you for your input. Ya, betul tu, saya setuju. Antara concern mengenai COVID-19 ialah mutation dia lah. Okay, so pada rajah ini, kita ada dua graf, tapi ada empat term. Mana satu antara empat term ni yang describe graf individu X? Mana satu antara empat term ni yang describe individu Y? Dalam empat term ni, hanya dua term saja yang menggambarkan individu X punya graf atau individu Y punya graf. Cuba tengok. Okay. So cuba tengok. Cuba drag ikon tu tengok mana satu. Adakah kita akan pakai semua term, semua ikon hijau, biru, merah, purple, atau kita pakai dua, kita kena pilih ada dua saja ikon yang kita akan gerakkan kali ni. Tapi ikon warna apa? Warna apa? Okay. Okay, so first level, clue dia, first level ialah kita nak tentukan ini aktif ke pasif. So clue yang pertama ialah sebab dia kata guna injection. So kalau guna injection, obviously sama ada biru atau purple sebab artificial.
Alright. So kanan adalah artificial active. Okay, good. Okay, semua orang punya kedudukan position betul? Betul. Warna purple sebelah kiri, warna biru sebelah kanan. Saya setuju. Betul. Bagus. Okay, sekarang ni kita tengok pula soalan seterusnya. Apakah bahan yang disuntik dalam individu X dengan Y? Tadi kita dah kenali jenis keimunan. Sekarang kita kena pasti pula apakah dia punya bahan yang disuntik. Okay, pakai kereta pula. Ikon yang tak pakai tu tolak tepi. Sebab kita pakai dua je kan. Ha, ikon yang tak pakai tu tolak tepi. Tak ada confuse kan. Alright, good. Betul. Anti-serum, kereta purple sebelah kiri, kereta biru sebelah kanan. Good. Okay. Kita dah kena pasti siapa yang keimunan pasif, siapa yang keimunan aktif. Kemudian kita dah kena pasti bahan yang disuntik. Sekarang ni soalan dia ialah bagaimana suntikan vaksin tu berbeza dengan suntikan anti serum. Bagaimana dia berbeza? So bila kita nak jawab soalan menerangkan perbezaan, first statement kita bagi tahu apa yang berbeza, statement yang kedua ialah explanation. Kenapa kena berbeza? Explanation statement yang ketiga ialah kenapa berbeza. Okay. Statement pertama, apa yang berbeza? Ciri apa yang dia berbeza? Statement kedua, kenapa perbezaan itu berlaku? Statement yang ketiga, kenapa perbezaan itu berlaku? Mungkin kita bandingkan dari segi konten atau kita bandingkan dari segi karakteristik kandungan injection. Ini yang tulis tu. Ada yang tadi dekat chat ke? Okay, tak ada. Kejut saya bila kamu type tembak, rupanya tempo. Tembak apa ya? Betul-betul, tempo. Teruskan. Dia tulis dekat ni ke? Tak ada orang tulis dekat chat. Okay, good. Okay. So kita dah ada beberapa sampel jawapan dekat sini. Okay. So dibandingkan dari segi content kan. Vaksin ada patogen lemah, anti serum ada antibody. Vaksin is a suspension of pathogen, tapi anti serum contains antibodies. Ha, okay, itu point number one. Content dia apa? Okay, point number two. Ha, okay. Kenapa berbeza? Atau explain further. Disebabkan vaksin ni mengandungi empayan patogen, apa tindak balas yang dia trigger dalam badan? Disebabkan anti serum ni mengandungi antibody, apa tindak balas yang anti serum trigger dalam badan? Itu pun boleh juga jadi explanation.
Oh, good. Ada yang bandingkan dari sudut tempoh keberkesanan. Okey. Yelah kan tempoh keberkesanan. Saya setuju. Okey, saya setuju. Okey, statement yang pertama ni dia kata dia mula compare konten, vaksin ada apa, anti serum ada apa. Okey, statement yang kedua dia kata vaksin kekal untuk masa yang lama tetapi anti serum bersifat sementara. Okey. Markah tiga. Ayat jawapan yang pertama ni sekejap ya. Jawapan ni baru dapat dua daripada tiga markah. Lagi satu. Kenapa vaksin kekal? Kenapa anti serum sementara? Dapat dah. Okey, soalan jawapan ni dah dapat dua daripada tiga markah. Lagi satu. Okey. Jawapan yang ni pula, dia kata berbeza dari segi masa untuk bertindak. Dia kata anti serum tindak balas dia serta menghasilkan keimunan serta merta. Manakala vaksin mengambil masa yang lebih lama untuk menghasilkan keimunan. Okey, jawapan ni bagus. Dah dapat perbezaan yang pertama. Boleh baru dapat satu daripada tiga markah. Explain further. Kenapa vaksin ni ambil masa yang lebih lama? Boleh explain dari segi apa tindak balas yang berlaku bila vaksin masuk dalam badan. Okey. Good. You are on the right track. Okey, yang ni tambah lagi satu ya, tambah lagi satu layer cerita pasal bagaimana keimunan yang dihasilkan oleh vaksin tu berlaku. Mungkin boleh cerita bila vaksin masuk dalam badan, apa yang sel darah putih buat. Okey, boleh cerita dekat situ. Okey. Untuk soal jawapan yang ni pula, dia kata vaksin ni adalah patogen yang dilemahkan. Lepas tu dia bagi purpose. Okey. Oh, okey. Dia bandingkan dari segi purpose. Kejap. Okey, saya setuju untuk jawapan yang ni, kamu pada pendapat saya, kamu boleh dapat dua daripada tiga markah sebab kamu bandingkan dari ayat kedua tu yang kamu dapat markah dua. Kamu kata vaksin untuk prevention, manakala anti serum untuk treatment. So, dia perlukan immediate protection. Ayat first tu tergantung. Kejap. Oh, sorry, dah nampak dah. Sorry. Okay. Cukup. So, jawapan ni cukup dapat tiga markah. Good job. Okay. Dapat tiga markah. Betul. Saya setuju. Alright. Untuk yang ni, serum ialah antibody, mengandungi antibody, vaksin ialah kuman atau patogen yang dilemahkan. Okay. So, boleh combine daripada jawapan-jawapan yang kawan-kawan bagi ni, subsequently apa yang berlaku selepas tu. Bila cerita kita yang seterusnya ialah disebabkan vaksin ni ialah kuman atau patogen yang dilemahkan, bila dicucuk dalam badan kita, apa badan kita buat? Itu statement yang kedua dan yang ketiga. Okay. Kena tambah sikit ya. Baru ini jawapan ni baru dapat satu daripada tiga markah. Alright. Okay. Vaksin is a... Okay. Dia... Okay, so jawapan ni pun boleh dapat full mark sebab dia ada bagi tiga konteks. Nombor satu dari segi kandungan, nombor dua dari segi purpose, nombor tiga ialah dari segi tempoh duration of protection tu. Okay, immediate protection ke atau takes a longer time to give protection. Okay, boleh saya terima. Namun begitu, bila kita ini komen dari segi susunan jawapan sajalah.
First statement tu kena dalam satu ayat pertama. Ayat pertama tu memang kena terus bagi vaksin ada apa, anti serum ada apa. Sebagai contoh jawapan yang ni tadi. Ya. Sebagai contoh jawapan yang ni, ayat pertama dia terus bagi ayat comparison. Dia kata vaksin ada apa, anti serum ada apa. Yang kedua dengan ketiga tu baru dia explain tujuan vaksin, duration of protection, boleh. Tapi ayat first tu, ayat first untuk yang ni, ayat first tu kena kena combine dalam satu ayat. Vaksin mengandungi apa, anti serum mengandungi apa dalam satu ayat. Mesti tulis dalam bentuk comparison. Okay, sebab soalan dia ialah bagaimana kedua-dua ni berbeza. So kita bagi tahu lah, oh kedua-dua ni berbeza dari segi kandungan konten dia. Vaksin mengandungi apa, anti serum mengandungi apa. Baru kita explain sebab apa, sebab vaksin ni tujuan dia untuk apa, anti serum ni tujuan dia untuk apa dan seterusnya lah. Alright. Okay, tapi tak apa. Most of you have the correct idea, susunan saja, tak ada masalah. Alright, so ini pada graf ni, cuba lukis atau tanda dan labelkan dengan arrow dekat mana second injection untuk individu X, dekat mana second injection untuk individu Y. Okay, betul. Tak ada yang tanya dekat ni. Alright. Oh, okay, good. Semua orang menunjukkan second, kedudukan second injection tu dengan betul. Okay, so dia punya second injection tu untuk passive immunity, second injection tu untuk passive, untuk kedua-dua jenis immunity, second injection tu berlaku pada bila graf tu menurun ke bawah. Dan lepas graf tu menurun ke bawah, dia naik balik kan? Naik balik sebab apa? Sebab dah berlaku second injection lah. Okay, ada yang ke? Oh, okay. Tadi tak ada siapa yang tulis. Okay. Alright, no worries kat sini. Okay, tak ada siapa tulis kat Telegram. Okay, betul. Semua kedudukan adalah betul, tepat, bagus. Okay, sekarang ni kita tengok pula dekat sini. Kita dah tanda kenapa dekat position second injection tu, tetapi untuk individu X, kenapa suntikan kedua tu diperlukan? Kenapa kena ada second injection? To maintain. To maintain? Maintain the immunity. Maintain immunity? Level. Okay, itu adalah explanation. Baru dapat satu daripada dua. Saya setuju. Itu statement yang kedua. Maintain immunity level tu betul. Lagi satu, kerana untuk maintain immunity, apa, second injection is required to maintain immunity level. Why? Because supaya disease tu betul-betul tak infect dia balik. Okay, lagi-lagi disease tak infect balik tu sama dengan maintain immunity level lah. Kenapa kena cucuk lagi? Untuk elakkan antibody level drop below immunity level. Meningkatkan semula. Ha, betul-betul. Ha, kalau ikut graf tu sebenarnya meningkatkan semula lah. Okay, good. Okay. Suntikan kedua diperlukan untuk meningkatkan semula apa?
aras antibody. Yes, suntikan kedua diperlukan untuk meningkatkan semula aras antibody ke ke paras, ke aras keimunan. Aras keimunan. Okay. Second injection is required to increase the level atau to increase the quantity of antibody to immunity level atau level of immunity. To increase, betul-betul melepasi aras keimunan, saya setuju. Apa tadi? Second injection is required to increase the concentration of antibodies above the level of immunity. Why? Sebenarnya tak jawab lagi. Why? Kenapa kena suntik antibody untuk naikkan? Kenapa perlu inject in the first place? Ada lagi satu level. Ada satu lagi why? Kenapa? Kenapa graf tu turun balik? Sebab dah habis guna. Ya, dah habis guna atau antibody tu sudah habis. Habis guna sudah habis. Bolehlah, saya terimalah. Kenapa second injection tu perlu? Sebab bilangan antibody sudah berkurangan atau antibody tu telah digunakan ataupun antibody tu habis bertindak balas dalam badan atau antibody has degenerate pun boleh. Sebab antibody ni antibody has degenerate after a period of time. Okay. Antibody ni adalah bahan yang organik. So dia ada boleh wujud pada satu tempoh masa yang tertentu. So selepas satu tempoh masa, antibody ni akan diuraikan dan dibuang daripada badan. Jadi, kalau kita masih lagi perlu untuk keimunan penyakit-penyakit tertentu, tapi badan kita keimunan pada penyakit-penyakit tertentu dan memerlukan keimunan itu dengan segera, kenalah cucuk lagi sekali. Sekejap ya, saya tunggu jawapan seorang lagi yang tengah tulis ni. Alright. Seterusnya, kita tengok kepada aplikasi seterusnya, soalan aplikasi seterusnya. So, itu individu X. Kalau individu Y pula, kenapa kena ada second injection? Bila pesakit tu masih infected by the disease. Tapi kita bagi vaksin sebelum dapat infection kan? Kan tadi jawapan sebelum ni ialah immunoactive buatan tu adalah untuk prevent diseases kan? Sebab time first tu dia tak sampai level of immunity lagi. Siapakah dia yang tak sampai level antibody level dalam darah? Oh good, betul. After first injection, the production of antibody has not reached the level of immunity. Good. So itu baru satu daripada dua markah. Okay, after the first injection atau selepas suntikan yang pertama, the production of antibody has not reached the level of immunity. Selepas suntikan pertama, penghasilan antibody masih belum mencapai aras keimunan. Good. Itu satu daripada dua markah. Jadi, kenapa kena perlukan suntikan kedua? Apa yang suntikan kedua buat? Boost the level of antibodies. Boost the production of antibodies. Ya. Boost the production of antibody. Suntikan kena. Kenapa komen tak tulis jawapan ni? Semua nak cakap je. Okeylah.
apa tadi? So second suntikan kedua diperlukan untuk menambah, bukan menambah, meningkatkan boleh, merangsang penghasilan antibody supaya melebihi aras keimunan. Kan dia yang tulis dekat chat. Ada. Ceng-ceng. Okay, okay, itu dia tulis dulu. This will be your notes. Saya hari tu dekat kampung, saya dah upload dah pedek tu. Rupanya sebab internet slow sangat, dia tak tak lekat je. Saya punya upload tu kena upload lagi sekali. Nanti saya upload lagi sekali ya. Dah sampai rumah sendiri, okey. Okay. Aduh. Tak ada, nanti tak ada nampak pula. Alright. Okay, jawapan yang ni. Sekejap, kita bagi. Alright, this answer. Antibody dan badannya masih belum mencapai aras keimunan selepas suntikan pertama, satu markah. Satu suntikan kedua, suntikan kedua meningkatkan penghasilan antibody. Good, saya terima. Merangsang penghasilan antibody boleh, boleh meningkatkan penghasilan antibody, saya terima. Boleh. Okay, ni jawapan versi bahasa Inggeris. Individu Y memerlukan second injection because the antibodies have reached the level of immunity. Okay. Okay, next question. Saya kita akan buat comparison ya. Comparison between the two types of immunity. Ya. Okay, jawapan yang kedua ni kena edit sikit. Second injection will boost the production of antibodies. Tambah sikit. Second injection will boost the production of antibodies above the level of immunity. Alright, thank you. Okay, mari kita tengok kat sini pula. Okay, so I have two babies here that acquire immunity against chickenpox in different situation. Can you explain the immunity acquired by baby A and baby B? Baby A dapat keimunan apa? Baby B dapat keimunan apa? Okay. Mak yang jawapan first ni dia dah habis tulis. Okay, saya setuju bayi A mendapat keimunan aktif semula jadi, bayi B mendapat keimunan aktif buatan. You already got two out of six kat situ. Okay. Statement yang kamu kata kerana mendapat antibody lepas sembuh daripada penyakit. Kena ubah suai sikit.
kerana membina antibody. Sel dia punya limfosit produce antibodies sampai dia sembuh daripada penyakit lah. Okay. Okay, by A menghasilkan antibody selepas mendapat jangkitan. Tapi by B menghasilkan antibody selepas mendapat suntikan. Okay, kalau tulis yang tu boleh dapat lagi 2 markah. Okay, boleh terus sambung. Okay, ya. Statement yang kedua, jawapan yang kedua. Okay, tak habis lagi, tak apa. Kita scroll dulu. Okay. Jawapan yang apa, bawah sekali, feedback, respon bawah sekali ni. Bayi A mendapat keimunan pasif mula jadi. Bayi B mendapat keimunan aktif buatan. Got 2 out of 6. Kemudian apabila sembuh daripada jangkitan, boleh kerana mendapat suntikan vaksin. Okay. Sembuh daripada jangkitan. Okey, untuk jawapan yang last kali ni, dia kata sembuh daripada jangkitan tu kena upgrade sikit jawapan tu, kena tulis tambah sikit. Bayi A mendapat keimunan pasif semula jadi apabila badan mendapat keimunan pasif semula jadi dengan menghasilkan antibody apabila mendapat jangkitan. Okey, yang mendapat suntikan vaksin tu menghasilkan antibody selepas mendapat suntikan vaksin. Tambah sikit ya. Okay, good. Most of you got the first 4 marks kamu dah dapat dah. Okay. Kenapa 4 markah pertama dah dapat? Nombor 1 kamu kata. Nombor 1 kamu kata bayi A keimunan aktif menjadi, bayi B keimunan aktif buatan. Bayi A membina antibody selepas apabila mendapat jangkitan. Bayi B membina antibody selepas disuntik vaksin. Good. Okay, the first 4 ni kamu dah dapat dah. You are on the right track. Macam mana nak dapat lagi 2 markah last? Okay, ini adalah contoh soalan AC. Okey. Statement yang ni ya, soal jawapan yang kedua ni. Okey. 2 markah dah dapat sebab kamu bagi tahu baby A acquired natural active immunity, baby B acquired artificial active immunity. Good. Okey, kemudian okey, baby B receive vaccine injection. Baby A infected by chickenpox. Okay, boleh. Cumanya statement yang akhir tu saya confused sikit. Saya kurang setuju. Kamu kata, therefore when the baby recovers from it, the baby will gain permanent immunity. Instead of the baby... Kenapa saya tak setuju dengan bila kamu cakap therefore when the baby recovers from it, the baby will gain permanent immunity? Sebab ayat sebelumnya kamu tak cerita yang badan baby A will develop antibodies for chickenpox. So kalau sebelum tu kamu tulis badan dia develop antibody, barulah saya terima baby akan gain permanent lah, long term immunity. Sebab nanti bila kamu pergi A level, kamu akan belajar, atau kamu bila kamu tambah lagi pembacaan, kamu akan belajar. When we got older, especially bila kamu dah umur 40-an, 50-an tu, chickenpox tu boleh datang balik in the form of penyakit baru, nama dia shingles. Takpelah, shingles tu nanti kita cerita kemudian. Okay, so untuk
untuk meningkatkan organisation untuk jawapan yang saya tengah pamerkan ni, ayat kedua kamu, kamu kena tambah sikit. This is because baby A start to develop atau will develop atau develop produce antibodies when she is infected by chickenpox virus. Kamu kena tulis kat situ develop antibody, menghasilkan antibody apabila dijangkiti chickenpox. Barulah the, lepas tu kata baby will gain long term immunity against the disease. Okay, ayat yang terakhir, bila kamu sebut vaccine will act as a protection for the body, ayat tu menunjukkan seolah-olah macam vaksin ni anti serum. Seolah-olah vaksin tu antibody, which is not correct. Vaksin trigger our lymphocytes to produce antibody. Vaksin memberikan maklumat kepada lymphocyte bahawa okay, untuk virus polio, inilah rupa dia. Lymphocyte belajarlah rupa virus polio ni dan develop specific antibodies untuk polio. Next time polio masuk dalam badan, sudah ada antibody. So kalau kita kena jangkitan polio pun, paling teruk pun kita kena demam saja. Tak adalah sampai ada sakit paru dan sebagainya. Okay, tapi ayat kamu yang terakhir tu seolah-olah kamu kata vaksin tu yang jadi ubatnya, which is not correct. Okay, so baby A produce antibody after when she got the infection. Baby B produce antibody when she got the vaccine injection. Okay, so semua orang, most of you got 4 out of 6. Macam mana nak dapat markah yang ke-6? Markah yang ke-6, kamu boleh kata apa ya? Okey, tulis dulu. Saya tengah baca jawapan baru ni. Sekejap eh. Boleh. Saya tunggu. Tak apa, no worries, saya tunggu. Alif, what do you think? Alif, what do you think? Bagi nama pun boleh dapat markah dah ya. Kemina aktif buatan, kemina okay. Kemudian aktif buatan, kemudian aktif semua jadi. Alright. Okay, kamu dah update. Okay, saya setuju dengan jawapan kamu. Good. Alright. Okay, last kali. Alamak, last kali dah ke? Sekejap. Okay, next kita nak tengok. Tak ada. Macam mana? Sepatutnya ada. Sorry, sekejap ya. Okay, last kali ialah HIV. Sekejap ya. Okay, video ni kenapa dia jadi gini? Kenapa video ni jadi gini? Okay. Saya cuba buka video ni, tapi sekejap ya, kenapa dia tak mahu ya. Okay, sebenarnya pada slide ni saya nak tunjukkan macam mana HIV infection occurs. Sekejap ya. Alamak. Dia jadi gini pula, ya. Yeah. Sekejap ya.
Alamak, dia jadi gini pula. Okay lah, tak apalah. Okay, tak apalah. Last slide ni saya bagi penerangan lah. Sekejap ya. This one. Tak jadi. Okay, so sebab masa pun tinggal lagi 6 minit. Okay, sepatutnya dia boleh buka kat sini tapi dia tak jadi. No. So saya buka dekat sini ya. Sekejap ya. Alright. Very slow. Sekejap ya. Okay, saya skip dulu yang ni. Okay, yang ni nanti saya share video dia dekat website. So basically, untuk HIV, so dalam kita punya sistem keimunan, antara side effects of, related health issues berkaitan dengan sistem immunity ialah HIV, AIDS dengan allergy. So untuk HIV, virus HIV ni dia menyerang sel limfosit T kita. So sel limfosit T sebelum ni semua jangkitan dalam badan kita bila vaksin, bila kita disucuk vaksin atau kita ada jangkitan virus, sel limfosit T akan menghasilkan antibody untuk attack virus tersebut. Masalah dia sekarang ialah HIV attack atau mengambil alih limfosit T dan memaksa limfosit T ni menghasilkan HIV baru untuk infect limfosit T yang lain. So sepatutnya limfosit T menjadi mesin untuk menghasilkan antibody, instead dia dah jadi mesin untuk menghasilkan lebih banyak HIV. Akhir sekali, limfosit T, hampir kesemua limfosit T tidak boleh menghasilkan antibody. Oleh sebab itu, apabila berlaku jangkitan daripada virus atau bakteria lain dalam badan kita, badan kita tak boleh nak lawan penyakit yang sebelum ni kita boleh lawan sebab limfosit T tidak boleh menghasilkan antibody untuk attack patogen yang sudah masuk dalam badan kita tu. So, bila kita dah sampai ke level itu, nama simptom itu ialah sindrom kurang daya tahan badan melawan penyakit atau AIDS lah. So itu kaitan antara HIV dengan AIDS. HIV melumpuhkan limfosit T, menyebabkan limfosit T tidak boleh menghasilkan antibody. Bila antibody tak ada, kita tidak ada immunity terhadap penyakit, menyebabkan penyakit yang dulu kita boleh attack, kita boleh hadapi dengan senang sebab kita ada antibody, sekarang dah tak boleh. So pada level itu kita mengalami sindrom kurang daya tahan badan melawan penyakit. So HIV, so HIV, okay. So HIV dijangkiti disebabkan oleh perkongsian jarum tercemar masa suntikan dadah atau blood transfusion yang tercemar dengan HIV, atau disebabkan oleh aktiviti seks rambang yang tidak ada protection. So tujuan saya share gambar ni, saya nak tunjukkan bermula dari tahun 1990 sampai tahun 2010, the main cause of HIV infection in Malaysia is because of the share of syringe masa disebabkan oleh penyalahgunaan dadah. Tapi bila kita pergi ke 2018, most recently penyebaran HIV adalah disebabkan oleh hubungan seks. So sebab itulah, as you can see now, banyak religious body yang meletakkan syarat supaya sebelum kahwin kena ada, kena check dulu status HIV, positif ke tak kan. So untuk mengekang keadaan ni lah. Tapi as you can see here, penyebaran virus HIV among homosexuals and bisexuals is the biggest contributor of HIV spread among Malaysians. Among heterosexuals atau orang yang berlainan jantina, hubungan seks berlainan jantina hanya 37%. So that is something for us to think about lah. Okay,
So so sorry sebab ada isu berkaitan dengan apa saya punya padded ni tak jadi pula kali ni kan. So up until now kita dah tengok chapter keimunan. Basically kita dah tengok kita ada tiga sistem pertahanan badan, dan daripada sistem pertahanan badan ni, yang pertahanan badan pertama ialah fungsi pertahanan fizikal dengan pertahanan kimia yang dihasilkan oleh kulit dan dihasilkan oleh mucus dan sebagainya. Barisan pertahanan kedua, peranan neutrofil, peranan monosit untuk buat fagositosis. Dan barisan pertahanan ketiga iaitu keimunan. Up until now, do you have any questions? Ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Tak ada. Alright. So dah tepat pukul 5. Thank you so much for coming. Sorry for apa, so for sorry untuk apa tak apa any technical difficulties that we have experienced here. If you have any questions, I will wait 5 more minutes untuk kamu tanya soalan lepas ni. Kalau tak ada apa-apa, that is all for today. Thank you so much. Sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum. Cikgu. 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 Cikgu.